Penalti dan notis pengosongan kuartus yang dikenakan terhadap lebih 500 penjawat awam dan pesara di Kuala Lumpur dan Putrajaya dibatalkan. Menurut Presiden QPEX Dato' Azih Muda, rundingan telah diadakan bersama Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah bagi menyelesaikan perkara itu. Pada mesyuarat yang diadakan pagi tadi, kerajaan telah bersetuju membatalkan penalti dan notis pengosongan berikutan kesilapan daripada pihak bahagian pengurusan hartanah BPH di bawah jabatan Perdana Menteri. Selepas kita sewak semula salah faham ini, maka kerajaan telah buat keputusan penting pada pagi tadi. Pertama, kerajaan membatalkan semua notis yang telah dikeluarkan kepada penghuni-penghuni kuartus yang dinyatakan sebagai tidak layak. Sebenarnya masih layak kerana masih berada dalam 40 km radius daripada Putrajaya dan Kuala Lumpur. Dan yang kedua, kerajaan serentak dengan itu, maka penalti yang dituntut oleh BPH kepada semua penghuni-penghuni kuartus ini juga terbatal secara automatik. Maka oleh yang demikian, semua penghuni-penghuni kuartus ini yang berkumpul di pejabat QPEX semalam dan yang tidak berada di pejabat kami semalam, lebih daripada 500 orang ini, tidak perlu gusar, harus berterima kasih kepada kerajaan kerana mereka dibebaskan daripada sekatan untuk mendiam di kuartus. Sebelum ini, penghuni kuartus di Kuala Lumpur yang diarah bertukar ke Putrajaya atau sebaliknya, biarpun masih dalam radius 25 km, dikenakan penalti dari RM20,000 hingga RM140,000 sejak 2012 berikutan arahan pemindahan tempat kerja penjawat awam atau pesara. Dato' Azih Muda bercakap kepada media selepas perjumpaan dengan QPEX Negeri Sarawak dan Wakil Persatuan Penjawat Awam Negeri di Kuching.